Adakah anda di teknik penyamar udara? Hai, Assalamualaikum. Adakah anda di teknik penyamar udara? Jika ya, mengikut Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974, Akta 127, Pengurusan Refrigeran Pindaan 1 Disember 2004, semua juteknik penyamar udara HVACR diwajibkan memiliki sijil pentolehan daripada pihak Jabatan Alam Sita bagi kompeten pengendalian refrigeran yang membawa kesan negatif terhadap lapisan ozon. Sekiranya anda melanggari peraturan ini, anda bakal didenda RM3,000 hingga RM6,000. Jom, sertai kami kursus CSCP di Get Marah, Bukit Katil. Sayangilah bumi kita.